Sekali lagi selamat mendengar. Terima kasih. Who is man? I think some of you find out this podcast from, I believe, from Instagram, and then I think some of you, which is happen to be my friend. Thank you so much for listening. And mungkin ada juga di antara anda yang mendengar podcast ini, apa ni, di because of algorithm Spotify tersebut, or kamu juga boleh mendengarkan podcast ini di Pogo FM. Ah, um, ya, beberapa minggu sudah hilang. Saya akan cerita sekejap lagi saya akan cerita macam mana, kenapa saya boleh hilang. Kan? Apa yang telah terjadi, kita rungkai serba sedikit, banyak benda yang kita perlu bincang. But yeah, sebelum tu kita on to the show dulu lah kan. Alright. Alright, so thank you so much for still mendengar di Jazz Co Podcast. Jangan lupa untuk follow kami di Instagram. Kalau anda hanya mendengar di YouTube ataupun di Spotify, kami ada Instagram. So Jazz Co Podcast. Kamu boleh follow di Instagram itu, ataupun kamu boleh jangan lupa untuk subscribe YouTube channel. Kalau kamu ada sebarang persoalan ataupun sebarang feedback, sama ada kamu boleh DM di Instagram, ataupun kamu boleh email teruslah jazz@co.podcast@gmail.com. Alright, so kita akan cerita lah. Kalau macam ada, there is a story yang kamu mau cerita, ataupun pengalaman, ataupun soalan-soalan kamu mau saya kupas dalam podcast ni, tiada masalah. Alright, so yeah. Sebelum saya mulakan lah perbincangan untuk podcast kali ini, saya menyediakan perkhidmatan MC lah ataupun juruacara majlis bagi wedding, formal event ataupun semi formal event, birthday party dan macam-macam lagi. So kalau kamu berminat, sama ada boleh DM saya di Instagram Jazz Joel Moriga, ataupun boleh terus WhatsApp di 017 860 8600. Alright, so baru-baru ni 19 hari bulan yang lalu, Satu Malaysia, kita sudah pun menunaikan tanggungjawab kita sebagai rakyat Malaysia, di mana kita sudah mengundi. Kita keluar mengundi dan sangat memberansangkan lah. Sangat memberansangkan di mana SPR telah umumkan 70% daripada pengundi berdaftar setelah keluar mengundi pada 19 hari bulan yang lalu. Tahniah saya ucapkan kepada rakyat Malaysia kerana anda dan kita semua sudah memilih. Alright, so interesting jugalah untuk tengok budak-budak, bukan budak-budak lah, pengundi baru saluran 5, undi 18, finally 18 tahun dan ke atas secara automatiknya akan sudah pun didaftarkan menjadi pengundi di Malaysia ni lah, which is good. And surprisingly kita masa turun untuk mengundi hari itu, banyak orang, banyaklah terutamanya saluran 5 lah. Dan alasan kenapa ialah begitu lama tidak ada podcast kan, frankly speaking, I am one of the local political party here in Sabah punya members, plus I am one of the youth punya leader that appointed and selected lah. So tidak payah cerita yang parti mana lah, tapi saya terlibat secara langsung dalam campaign hari itu, PRU, turun ke go to the ground and then meet people, which is interesting, and beri ucapan-ucapan ataupun ceramah politik. Yeah. So bagi kamu yang berminat mana-mana ahli parti politik, teruskan. Jangan tunggu, jangan biar orang lain
bagi tahu kamu apa yang kamu perlu buat. Kalau kamu rasa itu pilihan yang tepat, go for it. Pedulilah. Sebab I think benda yang paling berharga adalah pengalaman yang orang lain tidak dapat rasai. So why not? Tidak semestinya kau. Kebanyakan orang punya typical mindset ni kalau mau ikut politics, mau jadi kaya. Saya tidak kaya pun masih miskin lagi kan. Ya. Yeah. So saya masuk di situ sebabkan pertama I want to be in the system. I want to get along with the system. And at the same time I would like to represent my people, our people voices in the political party so that I can express it in the right platform so that we can not we but me myself like hopefully I can do something lah for the community, for the people. Sebab at the end of the day tengoklah hari tu kan 19 hari bulan tu bukan yang berhormat yang berkuasa adalah rakyat. So kita cerita sikit lah. Sampai hari ini at the time recording this podcast masih belum ada kata putus daripada yang di Pertuan Agong. Kita belum ada lagi Perdana Menteri Malaysia lah. Alright. So kalau kita mencerita benda ni mungkin tidak cukup dalam satu episod. Tapi saya cuba akan simplify lah. Terutamanya bagi anda yang first time mengundi, tahniah saya ucapkan. Tapi kalau kita tengok di social media, especially Facebook, Instagram, bukan Instagram, Twitter, trending kan, especially di Facebook lah. Saya kurang pasti kalau di sebelah Semenanjung. Tapi kalau di Sabah ni, banyak orang yang tidak faham sebenarnya konsep demokrasi berparlimen kita di Malaysia ni. Okay, so ya ada yang cakap yang kalah bergabung dengan kalah dan akhirnya membentuk kerajaan. Macam itulah dia punya cerita. Sebab saya tidak perlu lagi beritahu lah PH dapat berapa kursi, Perikatan Nasional dapat berapa kursi, JRS berapa kursi, bebas dan GPS lah. Tapi I think most of us, especially you who are listening right now, I believe you know all of this because we have been overwhelmed by all this info on the social media, group WhatsApp, whatnot, right? And it is interesting to see that I think it is time and it happened, which boleh nampak yang orang kita they are very aware of our democracy system and they participate, they cast their votes, and I'm so happy to see that. Kalau tanya saya punya perasaan lah berkenaan dengan result pilihan raya kita ni yang recently, if you ask me personally, result saya of course tadi saya bagi tahu yang I belong to one political party punya coalition and political party based in Sabah. If you ask me, yes, saya sedikit kecewa juga. But at the same time, I feel so happy. Sebab finally, especially those yang youngster, yang undi 18 dan ke atas, turun mengundi dan akhirnya kita terjemahkan suara demokrasi itu pada kertas undi. Walaupun untuk parlimen saya di P170 tuaran 700 lebih undi rosak, which is I quite surprised with that one. I'm not sure sama ada orang tidak faham mengundi macam mana ataupun orang sengaja buat macam tu because of tidak ada pilihan lah. Okay. Kalau tidak ada pilihan, saya rasa adalah lebih baik jangan turun mengundi lah. I think sebab what is the point for you to join? What is the point for you, go to the casting votes punya center, but yet you wasting your time, you wasting your energy. You go there and you created undi rosak. So even though you did not know which one yang that you would like to vote, that you would like to choose to represent you in a parliament seat, tidak perlulah kasih rosak tu kertas undi.
think the best way is just tengoklah banyak clue. For example, one of the example is maybe perhaps you can just vote that the candidates yang kau minat. That not necessarily because of their policy or whatnot. Tidak kira daripada parti mana pun, but choose the right. Cast your vote accordingly. Jangan menyebabkan undi rosak sebab sayang. But anyway, it happened. But still, I'm so happy. Sebab 70% tu not bad lah berbanding dengan PRN yang sudah kita nampak previously. And yeah. And finally, we are here. At the time recording, belum ada lagi Prime Minister yang terlantik. It is interesting to talk about this because most people, they don't have the clear vision or clear knowledge about what is actually happening to our democracy system, especially belum ada Prime Minister lah itu ini bla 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 semua itulah. Alright. Saya bukan ahli akademik, saya bukan begitu pakar, but I have a little amount of experience that I would like to share. Plus, I was graduated from public administration, major in politics, administration as well as law. So I kind of have a little amount of the knowledge that I would like to share. Okay, pertama sekali, kenapa parlimen itu tergantung sampai sekarang belum ada Perdana Menteri? Cincai cakap tiada Perdana Menteri, kiranya parlimen tergantung lah. Di mana total parlimen yang ada di Malaysia adalah 222 kerusi. Kalau di Sabah ni ada 25 lah, contoh macam Penampang, Tuaran, Kota Belud, Kudat, Kota Marudu, di mana lagi? Sandakan, Tawau, Lahadatu, Sempurna, di mana lagi? Di Pensiangan, Keningau, di Batu Sapi, di Sandakan sudah kah? Sandakan sudah. Begitulah dan yang lain-lain lah kan. Okay, so di Sabah kita ada 25 lah. Dan total semua di seluruh Malaysia 222. Okay. Di Malaysia ni kita mengamalkan sistem demokrasi berparlimen. Bila kita mengamalkan sistem demokrasi berparlimen, maksudnya di Malaysia ini untuk demokrasi itu sendiri dia terbagi kepada dua, direct representative dan juga indirect representative. Direct demokrasi, indirect demokrasi. Direct demokrasi maksudnya dia represented directly, kau yang sebagai rakyat, kau yang buat keputusan. Saya ambil contoh. Kalau court system di mana ni, di US, judge di situ hanya berperanan sebagai control the house, as well as you going to the judge will read your verdict from the jury. The jury itu adalah rakyat daripada pelbagai golongan yang dipilih, dan mereka yang akan putuskan sama ada kau bersalah ataupun tidak. Itu adalah direct representative, direct demokrasi lah, yang membuat keputusan adalah rakyat. Berbeza dengan di Malaysia, di mana di Malaysia kita ini melantik orang yang mewakili kita untuk membawa suara kita ke parlimen, contoh. Dan begitu juga ahli Dewan Undangan Negeri lah, ataupun Dewan Undangan Negeri DUN. So Dewan Undangan Negeri adalah untuk negeri. Parlimen, Dewan Rakyat adalah untuk Malaysia secara as a whole lah. Alright. So bila mana kita cerita pasal ada orang yang cerita yang kalah bergabung sama yang kalah, and finally dia orang tumbuhkan kerajaan. Kita kena faham sistem demokrasi di Malaysia ni, sistem pilihan raya di Malaysia ni adalah, pertama kita melantik seseorang untuk mewakili kita di Dewan Rakyat. Itu yang pertama, di parlimen lah. Kedua, apa-apa selepas itu yang membuat keputusan adalah orang yang kita pilih tu. Macam di Tuaran ni yang berhormat Datuk Seri Panglima Madius Tangau lah, dia daripada Pakatan Harapan kan. So apa boleh buat? Rakyat Toran biarpun majoriti dia dalam 200 saja, tapi itulah pilihan rakyat Toran sebab dia yang menang, dia yang dipilih. Jadi dia yang apa-apa selepas pilihan raya untuk Tuaran punya suara dan rakyat, dia akan buat pilihan. Maksudnya onwards, selepas dia sudah menang, dialah yang akan buat pilihan.
tidak direct sama kita sudah. Sebab dia ada tu kuasa untuk buat pilihan sama ada bergabung dengan ini, itu dan macam-macam lagi lah. Jadi bila sudah benda macam tu berlaku, kita kena faham di mana total seat adalah 222 dan simple majority. Maksudnya simple majority ni melimpasi separuh daripada kursi parlimen tu. Jadi 222 bahagi dengan 2 adalah 111. Dan 111 itu belum dikira lagi majority. Dan itu untuk satu political party menjadi kerajaan, kira-kira lah gabungan Perikatan Nasional kah, Pakatan Harapan kah, Barisan Nasional kah, mereka ataupun gabungan parti politik tersebut mestilah mendapat kemenangan sebanyak 112. Barulah dipanggil majority mudah ataupun simple majority. Okay? Ingat, 222. Tapi simple majority adalah 112. Dan lebih daripada itu pun kira majority lah sudah. Mungkin 2/3 majority kah, or 1/2 majority kah, lebih kurang macam tu lah kan. Tapi selalunya 2/3 majority itu kira cemerlang lah tu. So kalau macam 20-30 tahun yang lalu selalunya benda tergantungnya parlimen ini tidak pernah berlaku lah. Ini yang kali pertama. Dan bukan hanya di Malaysia saja pernah berlaku. Begitu juga dengan di Australia pun pernah berlaku. Begitu juga dengan di France pun pernah berlaku. Dan begitu juga dengan di UK sendiri pun pada satu ketika dahulu pernah berlaku. Dan apa yang dan ini boleh dijadikan satu rujukan kepada kita punya sistem sistem demokrasi, terutamanya Dewan Rakyat di kita lah, ataupun parlimen. Okay, di mana yang Berdiri-Persatuan Agong akan melantik dan daripada situ kita tengok macam mana lah. Tapi untuk masa ini tidak ada lagi satu parti pun yang melimpasi garisan 112. Nah, ini ini hopefully you can get this one in a better way lah. Harap-harap saya explanation ni bagus untuk anda faham. Sebab selagi belum ada satu pakatan parti politik ataupun parti politik secara solo yang mendapatkan kursi sebanyak 112 itu, tidak ada simple majority dan tidak ada orang pun yang boleh form the government sampai sekarang macam sekarang. So kalau kita tengok okay, let's say lah Pakatan Harapan ada 87 kursi. Okey, yang lain tidak mau bergabung dengan Pakatan Harapan dan mereka angkat sumpah menjadi kerajaan. So let's say begitulah. Diorang cuma ada 87 kursi sebab diorang satu gabungan parti politik kan. Itu yang pertama. Tidak balance juga sebab takkan tengok macam Barisan Nasional sekarang ada 30. Lepas tu Perikatan Nasional ada 72. Campur lagi dengan GPS dan juga GRS ada 26. Campur lagi dengan bebas 6. Contoh. Takkan pembangkang ada 137 tapi yang kerajaan cuma ada 87. Berarti pembangkang majoriti suara di Dewan Rakyat berbanding dengan kerajaan. Contoh itu contoh. Vice versa lah mana-mana parti politik yang akan dilantik. So ini yang kita kena faham sebenarnya. Kenapa kerajaan itu masih tergantung sebab tidak ada satu orang pun yang ada 112. Dan bila mana satu parti politik itu melimpasi garisan simple majority 112, siapa yang pertama sampai di 112 itu, sistem pilihan raya kita di Malaysia ni adalah first past the post. Maksudnya sesiapa yang gabungan parti yang mana ataupun parti yang mana mendahului, diorang duluan sampai di kemenangan 112 simple majority. Dan selepasnya yang lain-lain punya gabungan tu kalau tidak sampai tidak kira sama ada diorang sampai atau tidak, siapa yang duluan sampai 112 tu, diorang yang akan menang. Nah, ini dia punya sistem lah yang kita guna pakai di Malaysia sekarang ni. So itu yang kita kena faham lah sebagai rakyat ni. Dan kalau saya tengok dengan keadaan yang sekarang ni begini, dia punya situasi belum ada Perdana Minister, ini sangat tidak sihat untuk negara sebenarnya. Pertama,
kita tidak boleh melaksanakan sesuatu atau kita tidak dapat memutuskan sesuatu berlandaskan perlembagaan. Dan begitu juga dengan uh, urusan-urusan seperti ekonomi, pembangunan, budget belum table lagi nih. Sebab budget belum approve hari itu. Apa-apa yang kita untuk negara mesti dia approve, mesti di apa nih? Diterima ataupun disokong di parlimen. Barulah dia boleh dilaksanakan. So ini tertulis dalam perlembagaan. Perlembagaan ni adalah undang-undang tertinggi di Malaysia. Jadi kita mesti berpandukan itu. So contoh saya bagi contoh di sini perkara 43.1 yang di-Pertuan Agong hendaklah melantik jemaah menteri untuk menasihatinya dalam perjalanan fungsi. Even Agong sendiri pun berlandaskan perlembagaan ini tidak dapat buat satu keputusan tanpa kabinet ataupun tanpa kerajaan. 43.2A yang di-Pertuan Agong hendaklah terlebih dahulu melantik Perdana Menteri untuk mempengerusikan jemaah menteri seorang ahli Dewan Rakyat yang pada hematnya mungkin mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat itu, dan atas nasihat Perdana Menteri yang di-Pertuan Agong hendaklah melantik menteri-menteri lain daripada kalangan ahli mana-mana majlis parlimen. So ini kita kena faham. Agong boleh melantik. Masalah dia sekarang ni tidak ada majoriti. Jadi bila tidak ada Perdana Menteri, tidak ada menteri. Tidak ada menteri, tidak ada kerajaan. Tidak ada kerajaan, pelaksanaan itu tidak dapat dilaksanakan. Apa-apa juga. Sebab apa-apa pelaksanaan macam saya cakap tadi lah, berlandaskan daripada kita punya perlembagaan. So this is very crucial for us, especially as the rakyat, to understand this kind of feature. Whether you like it or not, this is our foundation. This is the baseline that we need to ensure and follow. Because without the constitution, it's hard for us. It's really nothing will happen lah, sebab kita sudah angkat. In fact kalau ahli Dewan Rakyat pun kalau dorang angkat sumpah pun dorang pun sendiri bercakap di mana dorang akan bersumpah dorang akan mempertahankan perlembagaan lah, dan menghormati perlembagaan. So itulah dia punya kepentingannya sebenarnya ini perlembagaan ni. Dalam masa yang sama juga kita juga di our vote protected by the anti-hope law, which is good juga. Cuma benda tu tidak terpakai lah sudah sekarang sebab satu gabungan. Mana-mana ahli politik yang mau lompat tidak boleh lompat. Kalau kau lompat kau secara sahnya hilanglah kau punya hilang kau punya kelayakan sebagai ahli dewan ahli Dewan Rakyat lah, sebagai MP. Saya sambung lagi baca. Tetapi jika sesuatu ini 43.2B. Tetapi jika sesuatu pelantikan dibuat semasa parlimen terbubar, seorang yang menjadi ahli Dewan Rakyat yang lepas boleh dilantik tetapi tidak boleh memegang jawatan selepas permulaan penggar parlimen yang berikutnya, melainkan jika dia adalah dilantik menjadi Perdana Menteri. Dia ialah ahli Dewan Rakyat yang baru itu, dan dalam apa-apa hal lain dia ialah ahli sama bagi Dewan Rakyat ataupun Dewan Negara. 43-3 jemaah menteri hendaklah bertanggungjawab secara bersama kepada parlimen. Okey, ini basic lah. Ini yang lain-lain lah. So ada juga yang mempersoalkan macam mana pula Datuk Seri Anwar Ibrahim, dia bekas bunuan ke, mana boleh dia jadi Perdana Menteri? Okey. Pada 2000, kalau tidak silap 2018, pada 2018-19 lebih kurang pada masa itulah, ketika itu kan yang di Pertuan Agong pada waktu itu sudah pun bagi full pardon kepada Anwar Ibrahim. So secara langsung dia tidak ada, saudara, ada rekod. Even though kalau dia bekas banduan pun, siapa bilang bekas banduan tidak boleh jadi Perdana Menteri? Sebab untuk kehilangan kelayakan
sebagai seorang ahli parlimen, ini tertulis di perkara 48. 48 kurangan 1. Tertakluk kepada peruntukan ini, seseorang boleh hilang kelayakan menjadi ahli parlimen sekiranya dia adalah dan dia telah didapati atau diisytihar tidak sempurna akal. Maksudnya gila lah, unsound mind. Kalau dia gila, of course tidak boleh lah. Kan macam mana pula negara ni boleh dipimpin oleh orang gila. 48B, dia seorang bankrupt, belum lepas atau semasa dia memegang jawatan berpendapatan. Maksudnya kalau dia kena bankruptcy tidak boleh. Begitu juga kalau dia setelah dinamakan untuk pemilih ke mana-mana satu majlis parlimen ke Dewan Undangan sesuatu negeri bertindak ejen pilihan, dia telah disabitkan atau 48E, seseorang itu telah disabitkan atau suatu kesalahan oleh sesuatu mahkamah di persekutuan atau sebelum Hari Malaysia di wilayah sebelum Hari Malaysia di wilayah yang termasuk di dalam negeri Sabah atau Sarawak atau di Singapura, dan dihukum dengan penjara selama tempoh tidak kurang daripada 1 tahun atau denda tidak kurang daripada RM2,000 dan tidak mendapat pengampunan bebas atau ini nampak di sini pengampunan bebas, atau dia telah dengan sukarela memperoleh kewarganegaraan mana-mana negara luar persekutuan, atau telah dengan sukarela menggunakan hak keistimewaan di mana-mana negara di luar persekutuan, atau telah membuat suatu akuan setia kepada mana-mana negara di luar persekutuan. So di sini dia 48E, dia sudah cakap di sini kalau tidak ada pengampunan. So maksudnya sesiapa saja bekas banduan, tapi kalau dia sudah dapat full pardon from yang di-Pertuan Agong, so secara tidak langsung dia boleh bertanding lah selepas itu. Ini kita kena faham lah. Dan ini penting juga sebenarnya untuk kita faham siapa yang layak menjadi wakil kita, macam mana mereka boleh membentuk kerajaan, macam mana itu dan ini. Sebab benda-benda ini basic, tapi kalau kita tengok di social media tidak ramai lah yang faham. Saya tidak cakap saya ni terlampau faham lah, kan, walaupun saya directly dalam political party. Tapi apa yang saya rasa saya terpanggil dengan bertanggungjawab untuk sekurang-kurangnya kongsikan kepada anda, especially kita pendengar Jazz and Co podcast ni, basic feature untuk semua benda tu kita kena faham. Dari sudut perlembagaan dia, dari sudut sistem demokrasi dia, sistem pilihan raya yang kita pakai, macam mana itu, macam mana ini, the numbers and everything, kan. So, benda-benda yang macam ni bagi saya basic untuk rakyat faham lah. Tidak guna kita turun teriak-teriak, kan, tidak guna kita turun mengundi itu ini, tapi sebenarnya kita tidak faham apa yang kita cuba lakukan. Benda ni sangat kena berhati-hati sebab what is the point? Contoh macam kau drive kereta, tapi sebenarnya kau tidak tahu macam mana mau masuk gear, macam mana mau brake, macam mana mau parking, kan. So at least you know semua ni kau faham dulu. Tidak semestinya kau expert, tapi kau faham macam mana mau reverse parking, macam mana kalau di tengah jalan raya kau berhenti di garisan yang mana, kan. Apa maksud garisan putus-putus tu, apa maksud garisan lurus tu. Itu benda-benda yang basic begitu. Begitulah juga di jalan raya, begitulah juga kita kena faham apa ni sistem demokrasi dan politik kita di Malaysia ni, supaya at least you voice out something. You are not misleading the information, you are not misleading the people, and you are not spreading ini yang paling penting, defamation. Itu benda tu bahaya. Sebab itu kau boleh diambil tindakan undang-undang tau, terutamanya menfitnah dan sebagainya. So benda tu sangat penting untuk kita faham. Dan hopefully dengan explanation yang sebegini dapatlah bagi pandangan ataupun info yang berguna kepada kamu lah. Sebab saya rasa I'm not sure by the time this podcast keluar sudah, hari today is Friday, I'm not sure but if keluar sudah, kita sudah
dengan jayanya sudah dilantik seseorang Perdana Menteri untuk menguruskan hal-hal negara, ekonomi, politik, pembangunan dan sebagainya. Tapi one thing for sure at the moment, currently right now, belum ada Prime Minister. And kita dikejutkan dengan kekalahan Argentina dengan Saudi Arabia. So begitulah dia punya cerita. But one thing for sure, I am so proud and I'm so happy to see the changes. It's not because of we managed to change the government, but it's just that I was so happy to see, especially those who are first-time voters ni. Thank you so much. You aware, it doesn't matter lah kau pergi mengundi because of kau mau dapat buy one free one tea live kah, it doesn't matter. But as long as you contribute to our nation punya democracy system, that is one of the best thing that ever happened in our Malaysia history. So thank you so much for your vote. Thank you so much kerana telah menunaikan tanggungjawab anda sebagai rakyat. Dan hopefully dalam masa 5 tahun ke depan kita dapat kasih improve lagi dia punya pencapaian. Kalau pada PRU 15 ni untuk keluar mengundi 70% dia punya percentage yang keluar mengundi, kita hopefully 10 tahun daripada sekarang 10 tahun 5 tahun daripada sekarang kita boleh kasih increase lagi to maybe 80 or perhaps 90 or even lagi bagus kalau boleh 100 lah, tapi 100 mungkin tidak dapat lah sebab saya faham kadang-kadang ada orang di luar negara mungkin ada yang boleh postal votes, but at the same time mungkin ada orang di luar negeri, contoh kalau macam dia orang Sabah tapi dia sekarang di Johor, flight ticket terlampau gila babi mahal, so macam mana tu orang mau balik sini kan, so dia tidak dapat mengundi lah sebab dia mungkin kemungkinan besar dia tidak layak untuk undi pos dan sebagainya. So maybe because of that kind of a situation or circumstance that avoid people coming back and cast their votes. But for those yang sudah mengundi, I truly appreciate you because whenever you participate for the first time, you will look forward for another time. And if that kind of maturity happen in our democracy system, especially here in Malaysia, as well as we participate in the system and we, we concern and we contribute, and we have the awareness. That's the best thing, the awareness to join, to be part of the system, the democracy system. That is the best things to happen. Because I believe that a strong government, a good country, as well as a mature democracy system came from the rakyat itself. Without the rakyat, there will be no prime minister. Without the rakyat, there will be no government. Without the rakyat, the nation will fail. So thank you for your contribution in participating in the system. Although we still don't have the prime minister at the moment, the time that recording this podcast, but I'm so happy to see this, and hopefully for the next 5 years or perhaps for Pilihan Raya Negeri, we can see different changes and we can see another a good and excellent participation from the people, in contributing their votes in our democracy system. And I think that's the best for us lah. Sebab paling penting bagi saya adalah rakyat itu sendiri pedulilah tentang perkembangan isu-isu politik, perkembangan dengan sistem demokrasi. Tidak semestinya kamu jadi cyber trooper di social media untuk defending mana-mana ahli politik ataupun defending mana-mana parti politik. As long as you know your rights, that's the best thing to happen. You know your right, you know how to use your right, you know how to be part of the system, especially to contributing in in the democracy system. That is the best thing. Thank you so much for your
time. Thank you so much for your attention for this podcast. Thank you so much juga sebab sudah keluar mengundi. Dan bagi anda yang belum layak lagi untuk mengundi, jangan risau. Nanti anda akan layak lah tu mungkin tahun depan kah ataupun next PRU kah, kan? Tapi one thing for sure, sekarang ini tidak perlu lagi kalau macam zaman-zaman saya ni, zaman-zaman purba, kalau dulu kami mengundi kami kena daftar dulu, tapi sekarang tidak ada lagi didaftar, secara automatiknya akan didaftar oleh Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia. So I think cuma perlu cek sajalah di apa tu Semak, My SPR Semak sebenarnya adalah, alright. So hopefully saya akan dapatkan pandangan-pandangan orang yang lebih arif tentang politik selepas ini. Harap-harap saya dapatlah, sebab sekarang ni tengah planning, sekarang baru beli-beli equipment lah untuk pembangunan podcast, dan tengok nanti macam mana kalau ada duit bolehlah cari studio kecil-kecil untuk buat podcast and everything, kan. So anyway, thank you so much for listening. Jangan lupa untuk follow, jangan lupa untuk subscribe, jangan lupa untuk leave your comments or rating di Spotify ataupun di social media lah. Dan jangan lupa, paling penting, jangan lupa untuk kasih kongsi supaya kawan-kawan kamu tahu serba sedikit, especially those yang tidak tahu, and especially yang mungkin anda ada di kalangan anda yang first time mengundi. So jangan lupa untuk kongsikan ni podcast supaya dorang faham apa itu dan ini. Alright, so thank you so much. Dan kita akan jumpa di episod seterusnya. Ini episod yang ke-8 kalau saya tidak silap. Dan tengoklah nanti macam mana, sebab mencerita politik pun bosan juga kan. Kita kan cerita benda-benda yang lain lah. Dan thank you so much. Kalau kamu ada apa-apa info ke benda yang kamu mau kongsi di social media, boleh DM saya di Instagram JessandCo Podcast, ataupun kamu boleh email terus jessandco.podcast@gmail.com. Alright, so thank you so much. JessandCo Podcast, for the people, by the people, from the people, by the people, to the people. Begitulah dia punya tagline tu. Alright, thank you so much. Bye-bye.